Seorang lelaki maut selepas terperangkap dalam kebakaran sebuah rumah di Taman Daya, Johor Bahru kira-kira pukul 7 pagi tadi. Mangsa Leng Yu On, 50 tahun, yang terperangkap di tingkat atas rumah tersebut dilaporkan sesak nafas akibat tersedut asap berlebihan ketika kejadian. Selain mangsa turut berada di rumah teres dua tingkat itu ialah empat lagi ahli keluarga, namun kesemua mereka berjaya diselamatkan. Punca dan anggaran kerugian sedang disiasat.